Teringin lau-lau, jom kita buat. Kita perlukan ovalet, gula, susu pekat. Yogurt ni tak payah, full cream milk ataupun boleh guna whipping cream, natural yogurt. Okey, masukkan full cream milk ataupun whipping cream. Lepas tu susu pekat manis, gula, tak nak letak pun tak apa gula ni. Lepas tu ovalet satu sudu. Lepas tu kita mixkan dia sampailah dia kembang. Yang ni buat dalam masa setengah jam. Okey, lepas tu masukkan yogurt. Yogurt ni letak je semua. Lepas tu mixkan lagi sekali, pukul sampai dia kembang. Dah pekat macam tu kan. Ni kalau guna apa whipping cream lagi cantik dia punya pekat tu. Okey, sebab tak ada, so kita guna full cream milk. Kalau dah siap, tutup, masukkan dekat dalam peti ais. Biar sampai dia beku. Esoknya, alamak, adik aku dah ambil dulu, so tinggal separuh. So lepas tu ambil oven meltai ni, barulah sedap. Macam lau-lau, kerasa pula. Patutnya lembutkan sikit kan, rendam dalam air panas. Eh, mana cawan? Okey, masuk dalam cawan ni. Buruklah pula, okey. Tak pula buruk, asalkan sedap. Rasa dia sepicik macam lau-lau.